di bawah di tahun ini, Suria KSCC diserikan dengan suasana Lotus of Light. Ia meraihkan keindahan budaya, perpaduan dan semangat komuniti memang setiap tahun membawakan tema yang megah, yang meriah yang uh, sangat uh, um, sangat gah lah bila di, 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 pandangnya wow kan so last year we actually uh, konsep kami bertumpu kepada uh, elephant. Previous year uh, merah dan dua ekor merah so tahun ni kami um, lain sikit, kami lencung lain sikit kami meraihkan warna-warna di Pabali uh, melalui uh, tema lotus of light Hasilnya, Santa Claus Suria KSC kini bertukar wajah menjadi taman bercahaya yang memukau. Dihiasi bunga teratai gergasi bercahaya, kolam berwarna-warni dan pencahayaan interaktif. Ruang ini lokasi sempurna untuk pengunjung merakam kenangan. Pada tahun ini, Suria KSC membawakan Uh, seorang yang expert untuk membuat kolam yang actually dia dah buat kolam untuk Surai Kasi bertahun-tahun lamanya and he's one of the top three kolam maker dekat Malaysia daripada Persatuan Malaysia Hindu Singam so kami ada enam kolam tersegam indah di Surai Kasi Sisi di Shopping Mall ni and ia mengambil masa dua hari untuk seorang expert ni untuk menyiapkan kolam ini Ah, uh, selama dua hari enam kolam So uh, our column bertemakan lotus of light. So warna-warni dia tu, dia punya detailing dia tu sangat-sangat mendalamlah. Pelbagai aktiviti menarik disediakan sepanjang kempen. Pengunjung turut dihiburkan dengan persembahan tarian klasik. Serta berpeluang menyertai bengkel lukisan inai khas yang kita buat sempena Hari di Pabali dapat mendapat actually educate the public uh, about what's happening, apa yang selalunya orang buat di Pabali. So, orang akan lebih dekat lagi. So kita ada henna workshop. We also have performances tarian Hari di Pabali. Other than that, we also invite all the peniaga-peniaga kecil di luar sana untuk membuka booth mereka di sekitar Suria Kiasi Center Court ni menjual produk-produk yang relevant dengan Hari di Pabali seperti muruku, seperti uh, apa ni baju raya sari penjabi suit so dan macam lagi di Santa Kota Sri Aka sisi saya ingin mengucapkan selamat hari diwali kepada semua rakyat Malaysia berkaum India yang celebrate diwali dan anivarkum inie deepavali nalvatskal Nandri. Wishing all a prosperous Deepavali. Happy Deepavali from Suria KLCC. Happy Deepavali from Suria KLCC. If you're in town, please come over to Suria KLCC and visit our Lotus of Lights decorations. On Deepavali Day, we will have dance performance and also henna workshop. Wishing all of you a very happy Deepavali. Malaysia is a multiracial country and what I really love about Malaysia is, is we celebrate Deepavali, Chinese New Year, Hari everything equally. And uh, I am looking forward to celebrate Deepavali with all my friends and wishing everyone a happy Deepavali as well. I wish all all the Malaysians a very happy Deepavali. Hello, I am Dash from Indian and I wish all the Malaysians a very very happy Deepavali. Bye bye. Kepada semua rakyat Malaysia yang menyambut Hari Deepavali, Selamat Hari Deepavali. Dan semasa main mercun, hati-hati ya. We would like to wish you happy Deepavali. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Halina Palawid. Terima kasih kerana meluangkan masa anda di hari di Pavilion ini untuk bersama-sama kita kongsikan. Uh perkara penting yang boleh kita bincangkan mengenai belia dan kaum India bersempena dengan Belanjawan 2026 yang telah diumumkan pada 10 Oktober nanti. Baik, uh, di kesempatan ini juga saya nak ucapkan uh, selamat Hari Deepavali kepada semua yang menyambutnya dan terima kasih juga atas kesudian tetamu kita iaitu Danish uh, Bezel, Presiden Majlis Belia India Malaysia atas kesudian bersama kami untuk hari ini. Terima kasih terima kasih terima kasih kepada jemaah. Dalam Hari Diwali, okey, bagaimana sambutan Hari Deepavali hari ini? Okey, kalau kita lihat suasana pada tahun ini agak meriah. Uh, satu disebabkan um kita di, di ambang sambutan Deepavali. Okay. Kita juga dalam kita juga di ambang menyambut Sidang Kemuncak ASEAN. Okay. So it's like a double celebration for Malaysia. Okey. And uh, saya berasa amat gembira bersama penama pada hari ini di sini. Ya, yeah, thank you, okay, terima thank you. Kasih sayangnya tak ada muruku untuk dijamukan, minta maaf. <laughs> Tapi okey, sebagai seorang presiden belia kepada kaum India, uh, bajet yang dibentangkan baru-baru ini, apa pendapat uh, Dania sendiri secara ringkasnya? Overall view lah. Okey, um, sebagai seorang belia yang mewakili komiti, saya nampak uh, bajet tahun ini uh, merupakan satu bajet yang sangat positif. Uh, bila kita katakan positif, uh, di mana um uh, fokusnya diberikan kepada uh, semua uh, tanpa ada sebarang uh, tanpa ada sebarang uh, uh, pilih kasih ataupun tanpa sebarang uh, biasness mm -hmm. dan it's well distributed and uh, kalau kita lihat balik pada uh, perspektif PM sendiri PM menyatakan PM memfokuskan satu perkara yang yang dia selalu dikatakan dalam bajet pada tahun ini ialah menguruskan tata kelola yang baik okay faham uh, to make sure that you have a very good governance Uh, dan di mana hasil yang diterima hasil daripada uh, hasil yang diterima oleh kerajaan diberikan semula kepada masyarakat mm -hmm. to be given back to be distributed back to the community dan tanpa menaikkan ataupun mengenakan cukai-cukai yang Betul. Uh, khas ataupun baru kan. Betul. Baik, um dalam pelancaraan 2026 ini juga uh, telah diumumkan bahawa 220 juta ringgit di askan diperuntukkan untuk komuniti India melalui program seperti Mitra, Tekun dan juga AIM. Apa pandangan Danish? Uh, pandangan saya saya, saya melihat bajet kali ini agak uh, berbeza daripada bajet-bajet sebelum okay. ni. Kerana kalau kita lihat sebelum ni, kalau pada bajet 2025 ataupun 2024, um, setiap agensi ataupun setiap fokus kepada komuniti India diberikan secara khususnya. Macam Mitra diberikan khas 100 million. Okay. 1 juta dan uh, tetapi kali ini, a uh, bajet uh, yang disifarkan ataupun boleh dikategorikan kepada komuniti India adalah 220 juta uh, ini termasuk amanah ikhtiar Malaysia Tekun dan juga Mitra dan um, uh, Perdana Menteri juga telah menyatakan beberapa kali dalam uh, ucapan teks beliau dalam uh, pada pembentangan bajet di mana fokus uh, fokus bajet kali ini tidak mengikut komuniti tidak mewakili komuniti secara keseluruhan tetapi uh, dia a di, di uh, setiap kementerian akan mempunyai peluang untuk semua komuniti mengambil bahagian. Okay, Maksudnya komuniti so. India tidak hanya bergantung kepada mitra, mm -hmm. tetapi komuniti India juga mempunyai peluang di kementerian-kementerian lain. Mm -hmm. Dan uh, itu cara pandangan uh, PMX pada kali ini untuk melihat uh, budget uh, untuk melihat kalau komuniti India aja mitra, komuniti India aja amanah iktihad ataupun daripada Uh, tekun, yes mm -hmm. jadi fokusnya adalah untuk komuniti berfokuskan lebih kepada bajet-bajet di kementerian lain seperti kalau kita lihat di sumbangan uh, di di bawah STR dinaikkan kepada 1 bilion daripada 0.6 uh, kali ini dinaikkan kepada 1 bilion kepada komuniti India and then uh, skim pinjaman perumahan dinaikkan kepada 1.2 bilion bagi komuniti India jadi uh, di setiap kementerian akan mempunyai peluang untuk yang mana yang boleh diambil atau yang boleh di uh, ceburi oleh komuniti uh, belia India. Dan saya kira juga belanjawan kali ini uh, sangat orang kata bertikat kerana satu uh, ada jumlah ketara peringkatan peruntukan untuk apa-apa sahaja yang diberikan. Contohnya uh, uh, penubuhan uh, kebangsaan pekerja berkemahiran itu belia mahir telah pun memberi komen bahawa uh, peruntukkan peruntukan RM650 juta ringgit kepada Perbadanan Tabung Pembangunan Kemahiran PTPK okay. dalam belanjawan 2026 ini dah nampak satu sumbangan yang signifikan dan pastinya ia akan melahirkan um, orang kata belia, uh, belia yang lebih berkemahiran tinggi dan sebagainya dan kalau kita tengok sektor keusahawanan pula kita tahu minggu lepas telah pun uh, berlangsungnya ataupun dirasmikan karnival uh, belia ASEAN ke-10 ini nampak tekad kerajaan dalam membantu belia-belia uh, terutamanya uh, belia uh, daripada komuniti uh, India so apa sebenarnya yang boleh dilakukan oleh belia daripada komuniti kaum uh, India ini sendiri untuk uh, orang kata mengambil uh, impak yang semaksimum mungkin daripada sektor keusahawanan dan juga latihan kemahiran ini. Okay, uh, kalau kita lihat, saya berkongsi balik kepada apa yang puan katakan tadi di mana di bawah belia Mahir mm -hmm. pada tahun ini um, seramai 500 belia India telah diberikan peluang untuk keluar negara melalui uh, Malaysia China Youth uh, Malaysia China Youth Tibet program. Okay. So di mana mereka dihantar secara uh, secara a few batches mm -hmm. ke China untuk besi, uh, untuk uh, untuk melatih kemahiran mereka dan juga mempertingkatkan kemahiran mereka. Mm -hmm. Dan peluang-peluang ini diberikan uh, khususnya untuk komuniti India, komuniti belia, belia wanita India. Okay. Dan uh, kalau kita lihat uh, 500 belia ini uh, ter terbahagi ataupun terpecah kepada 14 jurusan. So ada yang pergi untuk ENE &E, Electrical and uh, mm -hmm. Electronics, ada yang pergi untuk semiconductor, ada yang terlibat dalam uh, internet marketing. So ini adalah satu salah satu peluang ataupun inisiatif yang telah diambil oleh kerajaan untuk membantu komuniti India. Dan uh, saya sendiri macam kita sendiri daripada Majlis Belia India Malaysia, kita turut terlibat dalam inisiatif ini. Mm -hmm. Di mana kita merupakan rakan strategik bersama Belia Mahir yang diketuai oleh saudara Rizan sendiri, uh, di mana kita merupakan rakan strategik yang membantu untuk menarik komuniti India ataupun mencari komuniti India untuk terlibat dalam program sebegini. Uh, manakala di peringkat keusahawanan, kalau kita lihat semula kepada um, lihat semula kepada uh, komen yang diberikan oleh Timbalan Menteri KUSCOP uh, Kuskop DYB uh, Datuk Sri Ramanan, di mana seramai 11,400 uh, 11,400 uh, beli uh, 11,400 usahawan telah mendapat ataupun telah mendapat um, have actually benefited from uh, the entrepreneurship programs, entrepreneurship opportunities. Uh, seperti kita ada program PEN. Uh, program PEN yang, dipangg yang dipanggil sebagai uh, Power Empowerment of uh, New Normal. So ini khas untuk komuniti wanita uh, daripada komuniti wanita India. Mm -hmm. And then kita mempunyai program uh, Vaniger. Skim Vaniger ialah satu pembiayaan skim juga untuk membantu komuniti India dan uh, secara keseluruhannya lebih kurang 100 tu 150 juta telah disalurkan untuk membantu komuniti melalui inisiatif-inisiatif ni. Jadi kalau kita lihat pagi kalau kita mengambil 2025 sebagai satu benchmark, uh, banyak peluang telah dibuka uh, terutamanya di di bahagian latihan kemahiran dan juga keusahawanan. Dan jikalau peluang ini di uh, it has been doubled for the next year, saya percaya lagi ramai akan dapat peluang and the benefit can the impact boleh dilihat secara menyeluruh lah. Okay, hmm. Baik, faham. dan uh, kalau kita bercakap tentang TVET itu sendiri peruntukan yang diberikan dalam belanjawan uh, 2026 ini tu meningkat kalau dulu 7.5 bilion tahun ini 7.9 bilion pandangan uh, saudara danis sendiri terhadap inisiatif TVET dan latihan kemahiran yang dikemukakan dalam belanjawan ini dalam meningkatkan kebolehpasaran sebab kita tahu belia kita ini Uh, mereka ada ilmu, mereka ada uh, te latihan teknikal dan sebagainya, mungkin cara keboleh pasaran itu, marketability itu kurang. So bagaimana dengan adanya TVET dan juga um, latihan kemahiran ini mampu uh, menunjukkan mereka di pasaran perkerjaan? Okey, um, pada pandangan saya TVET is the new uh, is the new future. Okey so bila kita kata new future bukan saja di Malaysia okay. di serantau dunia kita boleh lihat di semua negara telah telah memberi telah membuka ruang dan juga peluang untuk belia dan juga anak muda terserlah dalam latihan kemahiran secara khususnya Tibet lah kita boleh cakap dan sebab uh, punca utama ataupun boleh dikatakan sebab utama adalah kita melihat uh, hands on ataupun skill based training adalah uh, satu peluang yang akan membuka ataupun akan memberi belia-belia wanis itu satu peluang yang berlainan, a, a new opportunity for them. Mm -hmm. And it's no more based on graduate based or ataupun ijazah based uh, education. It's based on hands-on. It's based on skill training. And uh, kalau kita lihat di Australia sendiri, kalau kita mempunyai kemahiran dalam membaiki hawa dingin, uh, untuk mendapatkan satu tempahan untuk, mela untuk melawat rumah tersebut, dia charging etuiha, dia charging 100 or Z just untuk melawat saja belum menyentuh lagi belum check apa masalah ya the, the the rate average rate is about 100 Aussie yang mereka uh, kadar mereka lah jadi ini menunjukkan uh, satu peningkatan yang sangat ketara di peringkat TVET di seluruh dunia dan Malaysia saya rasa we are very much in line very much in line especially sekarang di mana uh, kita telah membuka uh, pelbagai peluang melalui majlis TVET negara dan uh, PM juga telah meng, PMX juga telah mengumumkan 45 juta disalurkan kepada Majlis Tibet Negara. Mm -hmm. Satu dana tambahan sebenarnya untuk membantu beli-beli India terutamanya di luar bandar dan juga beli-beli uh, yang kurang kemampuan untuk mendapat satu peluang yang uh, menyeluruh. Mm -hmm. And uh, Tibet is is as I said Tibet is going to be the new future. Okey. Hmm. Baik, um, kalau dia kalau Tibet ini satu uh, perkara di masa hadapan saya kira untuk Uh, membawa belia-belia uh, ini ke Tibet itu pasti ada cabarannya. Okay? Mungkin mereka mempunyai minat secara tradisionalnya kepada bidang-bidang tertentu namun ada bidang-bidang baru dalam Tibet ini. Bagaimana sebenarnya uh, sebagai uh, seorang presiden um, untuk majlis belia uh, komuniti India ini mahu menggalakkan um, orang kata untap industri ini dicuba, diterokai oleh uh, mereka uh, yang belum pernah mengetahui tentang perkara-perkara uh, itu ataupun memang sedikit skeptikal lah, nak mengubah mentaliti dan cita rasa itu agak sukar kan. Tapi bagaimana kita nak menggalakkan mereka cuba pasaran baru itu? Okay, um, Majlis Beli India Malaysia sendiri, fokus utama atau objektif utama pertubuhan Uh, MIYC, Majlis mm -hmm. Belia India, ialah untuk membantu memperkasakan sosioekonomi belia-belia waris India-Malaysia. Okay. So, our main focus, kita we have been working along very much with uh, uh, My Future Jobs melalui Perkeso Malaysia uh, untuk membantu belia-belia mendapat peluang pekerjaan. Pada masa yang sama, untuk belia-belia yang tidak dapat men menghabiskan tingkatan 3 okay. atau dropouts, ataupun belia-belia yang tidak dapat sampai ke tingkatan 5, we make sure they don't go towards the wrong way. So, kita membantu mereka dengan peluang latihan kemahiran. So, di mana kita bekerjasama dengan belia mahir, uh, di mana kita membantu mereka untuk melatih mereka dan they start with a basic salary uh, after three months of training. So, ini kesedaran ataupun inisiatif yang telah diambil oleh Majlis Belia India lima tahun lepas, selepas COVID. Dan uh, selaras dengan itu, setakat ini sahaja di peringkat MYYC, kita telah membantu lebih kurang 200 lebih belia uh, untuk mendapat untuk mendapat kerja di syarikat-syarikat uh, JLC -syarikat uh, melalui pelbagai rakan-rakan uh, kerjasama, rakan-rakan strategik. Uh, dan uh, kesedaran itu harus berterusan. Tidak okay. boleh terhenti. Betul. Itu nombor satu. Tetapi uh, perkara yang kedua ialah uh, dari segi peluang-peluang uh, yang kurang dicaburi kalau kita lihat uh, EV, Electric okay. Vehicle is a New Industry. Tetapi ramai belia yang masih tidak mengetahui apa peluang yang ada di EV. Kita tahu pasal EV tapi EV bila EV diperkenalkan, tak sampai pun dalam 2 tahun dah ada dalam 10 hingga 15 kenderaan EV yang masuk ke Malaysia. Okay. Tetapi kita pun masih skeptikal. Which is the best EV, which is the sustainable EV, mm -hmm. which is Dia the near charging charging. Yeah, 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 There's a lot of things. So bila kita melihat pada benda-benda seperti itu, tak ramai yang dan semua um, semua perkara tersebut memerlukan kepakaran. Okay. Dan saya rasa masih ramai lagi belia yang belum tap dalam industri tersebut. And then if kita lihat balik pada kebuatan cerdasan AI artificial intelligence itself kita hanya tahu AI sebagai satu perkataan as a tool tetapi berapa ramai belia yang mahir terhadap AI, AI. berapa ramai belia yang tahu menggunakan meng AI dalam ke kehidupan seharian mereka untuk benda yang baik for a positive purpose so this is all uh, still a very big uh, i would say there's a very big gap there ada masih lagi uh, kekosongan yang harus uh, kita sebagai belia Malaysia penuhi Okey, Dan uh, Danish, kalau kita lihat juga, kalau kita imbau kembali dalam Belanjawan 2026 itu Perdana Menteri juga ada mengatakan bahawa ada peruntukan yang disediakan untuk mereka yang berpindah kalau dapat kerja dekat Kuala Lumpur tapi berasal daripada Kelantan, kos pemindahan itu diberikan dan sebagainya uh, dan saya kira itu adalah satu uh, idea yang bijak kerana ia inklusif kalau dapat menyelesaikan masalah secara inklusif. Uh, tetapi kalau MY Uh, MIYC sendiri, adakah mempunyai uh, kapasiti dan juga kemampuan untuk menyediakan mungkin asrama ataupun uh, menolong dari segi penempatan uh, dan sebagainya lah untuk belia-belia ini uh, mengikuti kursus ataupun sekiranya mereka mendapat kerja uh, I think seperti saya katakan tadi mm -hmm. bila kita bekerjasama dengan Uh, untuk Malaysia-China Youth uh, TVET program okay. itu. Salah satu inisiatif kita ialah mereka akan menjalani uh, tiga hari program di sini okay. untuk diberikan, um, boleh saya katakan seperti induksi. Okay. induction sebelum dihantar ke China selama 15 hari. Dan uh, ini merupakan salah satu inisiatif di mana kita nak hendak membantu, kita hendak membantu uh, anak muda kita untuk mengetahui ataupun mempunyai satu Uh, satu daya tahan untuk mengetahui bagaimana kehidupan di China dan bagaimana uh, suasana pembelajaran di sana mm -hmm. dan berbalik pada soalan yang ditanya tadi itu, um kalau kita lihat MIYC bersedia we are we we would be able to assist and we are more than happy to assist uh, jikalau sebarang peluang tersebut uh, terwujud then i think that is something that we have been doing mm -hmm. so it's not something new for us uh, ah. di mana kita boleh membantu dan kebanyakan program-program kita bila kita berkatakan pemerkasaan sosioekonomi, it's not a one-off program. Okay. Sebab salah satu inisiatif yang juga kita bekerjasama dengan Kementerian Keusahawanan dan Koperasi ialah uh, per, me, menguruskan program kursus asas keusahawanan, KAK di bawah Inscan, di mana kita membantu belia-belia yang hendak bermula berniaga, hendak ber mengadakan inisiatif bermula, inisiatif perniagaan tetapi tidak tahu bagaimana hendak bermula. So we have actually assisted one batch, one cohort seramai 40 orang daripada community India untuk menjalani program ini bersama dengan Kuskop. Mm -hmm. So bagaimana keadaan ataupun perkembangan mereka setakat ini? So what? Okay, so program ni uh, the best part of it, program ni berlangsung 2 tahun lepas. Okay. So daripada dari selepas tamat program tersebut, uh, they will go through a one year uh, one year mentoring process. Okay. So satu tahun mentoring ini, mentoring ini adalah daripada Kuskop sendiri di mana mereka akan bersama mereka to make sure they have check they will assist them with their their break even assist them to uh, to measure on the environmental factor their marketing uh, marketing macam mana how are they doing their marketing and then dari segi bagaimana tempat yang mereka menubuhkan cawak menubuhkan business mereka so benda-benda macam -benda -benda seperti ini akan dikaji definitely if you ask me 100% success rate no sebab satu uh, daya tahan dan juga the mentality to to be consistent sebab kita di, di kalangan belia kita juga kita mempunyai satu cabaran yang besar sebab kalau kita lihat sekarang zaman sekarang ramai belia they are looking towards a fast track of making money like mm. how can i how can i make good money with a short or a small amount of work so bila kita lihat seperti itu ramai yang mengambil jalan lain ramai yang tidak terlibat dalam uh, tidak memenuhi program ni sepenuhnya but uh, i would say out of 40 we have about 12 successful a uh, successful individuals yang sebenarnya telah memenuhi satu tahun ni dan sedang menjalankan perniagaan mereka di kawasan Melaka. Lah. Mhm. Mm -hmm. hmm. Tahniah diucapkan kepada mereka Betul. dan semoga mereka terus bertahan. Okey, dan kita dah habis masa okay. untuk uh, kali ini mungkin ada sedikit ucapan Deepavali uh, yang Danish nak sampaikan kepada semua penonton. Okey. So uh, terlebih dahulu terima kasih atas peluang yang diberikan. Uh, saya mengambil kesempatan ini dari uh, mewakili Majlis Belia India Malaysia mengucapkan kepada semua rakan-rakan uh, dan juga semua yang menyambut di luar sana uh, selamat menyambut hari Deepawali. Ini ya Deepawali Nalwal Okey, itu dia Deepawali Nalwal kepada anda semua. Saya Halina Palawi sehingga berjumpa lagi.